Percaya tak Ellie cakap, brownie ni adalah gluten free, rendah karbon dan tak ada sebarang gula. So sesuai lah yang mana yang berdiet ataupun memang nak cari resepi yang ada diet restriction macam ni. Lembut dekat dalam dan fudgy macam brownie yang betul tu. Macam biasa, kita akan panaskan oven kita pada suhu 170 darjah Celsius. Dan lepas tu, Ellie akan sediakan coklat sugar free. Coklat sugar free ni, kalau susah nak cari kan, korang cari je coklat yang rendah gula ataupun dark chocolate macam tu lah. Selalunya kalau kata susah nak cari yang sugar free coklat tu kan, Ellie akan pakai coklat Lindt. Lindt. Okay, so dah siap dah kita punya coklat kita ni. Ini adalah semua bahan-bahan yang kita akan pakai. Dan sekarang ni kita akan ambil kita punya pemanis alternatif halus. Dan kemudian kita akan ambil mentega cair kita. Lepas tu pukulkan dia. Untuk pemanis alternatif halus ni, jangan lupa untuk tengok video pemanis alternatif yang Ellie buat sebelum ni. Alright, dah pukul kembang elok macam tu. Masukkan kita punya tepung almond dan juga serbuk koko. Dan jangan lupa untuk masukkan gelatin dan sedikit garam untuk sedikit rasa. Ada yang tanya, boleh tak pakai serbuk agar-agar? Dia punya tekstur kalau pakai serbuk agar-agar ni dia macam lain sikit lah. So Ellie masih sarankan pakai gelatin. Kemudian masukkan telur. Macam biasa kita akan masukkan 1 biji lepas tu pukul. Lepas tu masukkan sebiji lagi lepas tu pukul. Pukul dia pun macam nak bagi mix je. Tak payah nak kembang-kembang dah. Next, kita akan masukkan baking powder. Yang ini untuk bagi kita punya brownie senang kembang lah. Dan last sekali masukkan kita punya coklat yang kita telah potong tadi. Lepas dah masuk coklat tu tak payah dah nak pukul-pukul macam tu. Ambilkan spatula dan dah lipatkan kita punya adunan macam ni je. Dah siap dah kita punya adunan brownie versi diet. So, ambilkan bekas yang telah pun dilapikkan dengan baking paper. Wajib tau. Kalau tidak nanti dia melekat nanti. Dan masukkan kita punya adunan brownie kita tu. Dan lepas tu kita akan ratakan dia sepenuh-penuh dekat dalam bekas tu lah. Wajib buat ni, kalau tidak nanti dia tak adalah rata sampai ke hujung. Lepas dah ratakan elok tu, kita ketukkan sedikit dan ready dah untuk kita masakkan dekat dalam oven kita. Bakarkan pada 170 darjah Celsius selama 30 minit. Tada! Dah siap dah kita punya brownie versi diet kita. Jangan lupa cek sama ada brownie kita dah masak ke tak. Tengok elok je macam ni, keluar kering. Dah elok dah kita punya brownie dah. So, bawakan keluar daripada bekas tu. Nasib baik ada baking paper. Senang nak bawa keluar kan. Untuk versi diet ni kan memang Ellie sarankan sangatlah pakai baking paper. Sebab takut dia melekat dalam bahan tu lain. Lepas tu tiba-tiba melekat pula dekat dalam bekas tu. Sakitnya hati kan. Dan jangan lupa untuk sejukkan sebentar kita punya brownie kita ni. Alright, dah sejuk ni, jom kita potongkan dia. Lembut weh. Serius, tak macam brownie diet pun. Jangan lupa sebelum potongkan potongan kali kedua tu, cuci dulu korang punya pisau tu. Barulah dapat potongan yang bersih. Rasanya kalau katalah kita cakap ke orang yang ini adalah brownie biasa, orang percaya ni. Nampak tu? Punyalah lembut, dekat dalam tu fudgy gila weh. Dia tak kering langsung. Yang itu yang best tu pasal resepi ni. Dan sekarang ni dah ready untuk kita hidangkan. Ikutlah korang nak hidang macam mana pun. Ini sajalah Ellie stackkan dia macam ni. Kalau yang suka brownie kedut dekat atas tu, yang ini pun ada juga kedut-kedut dia tu. Nampak tu? Elok je crispy weh. Tak sabar nak makan. Ellie tunjukkan sekali lagi tekstur dia. Nampak tu, lembab sangat. Korang suka makan brownie sahaja ke ataupun makankan dengan topping macam aiskrim ke ataupun coklat dekat atas? Cuba komen dekat bawah. Seronok sebenarnya buat resepi versi diet yang menjadi elok macam ni. Sebab selalunya resepi yang diet ni susah betul nak dapat tekstur yang best. Resepi brownie versi diet ni sebenarnya Ellie ilhamkan daripada resepi brownie basically yang biasa tu. Kalau korang nak resepi brownie yang fudgy, yang kedut dekat atas, yang mudah, wajib cuba resepi brownie basically. Memang sedap, memang puas hati. Lepas tu senang sangat. Boleh cari dekat dalam basically, okay? Type je resepi brownie basically. Selain daripada tu, kalau katalah korang suka resepi diet macam ni, Ellie sarankan cuba resepi kek coklat instant versi diet. Senang sangat, 7 bahan je, 15 minit siap.
Resepi kek coklat versi diet ni pun ada dekat dalam Basically. Jangan lupa untuk cuba dan tag Basically bila korang buat, okay? Selamat mencuba. Bye-bye.